Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Amiris Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan cara buat ketupat palas versi mudah. Okey, mula-mula kita kena rendam dulu beras pulut. Ini saya ada setengah kilo beras pulut susu. Rendam lebih kurang 2 jam ataupun lebih supaya beras ini dia akan jadi lebih lembut. And then toskan air. Cara nak masak pulut ni, okay, cara dia senang je. Sediakan satu kuali and then masukkan sukatannya setengah liter santan untuk setengah kilo beras pulut. Masukkan gula dan garam secukupnya. Kalau nak buat ketupat manis, okay, kena lebihkan gula lah. And then masukkan satu helai daun pandan. Masukkan beras pulut yang direndam tadi. Masak dengan api yang perlahan, sambil tu kena selalu kacau sebab takut hangit bahagian bawah. Lebih kurang 15 minit, okay, santan dah pun nak mengering, so kita kacau lagi. Okay, beras pulut dah pun masak, so boleh tengok sini santan dah pun kering dan tak ada lagi yang melekat di permukaan kuali. Okey, dah boleh tutup api dan suamkan. Masukkan pulut yang dah ditanak ke dalam bekas and then kita sejukkan sekejap. Sambil itu dah boleh sediakan daun palas. Bila pulut tu dah agak suam, okey, barulah boleh bungkus ketupat. Bila dah siap bungkus ketupat, so kita gunting bahagian daun yang berlebihan. Ketupat dah pun siap dibalut. Seterusnya kita boleh rebus ketupat ni, masukkan ke dalam periuk. And then tuangkan air lebih kurang 1/3 daripada periuk. Okay, kita rebus sehinggalah air tu kering. Kalau nak buat ketupat frozen, lepas kita bungkus ketupat tu, masukkan ke dalam bahagian frozen and then bila nak makan tu, okay, keluarkan and then masukkan dalam periuk. So kita rebus semula sehinggalah air kering. Okay, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi. Bye.